Assalamualaikum. Hari ini, Teacher Aina nak terangkan tentang 5 rukun Islam. Pertama, mengucap 2 kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad pesuruh Allah. Kedua, tunaikan solat 5 waktu. Mari kita tunaikan solat sehari semalam 5 waktu. Rukun ketiga, keluarkan zakat. Amalan berzakat punya hikmah tersirat, melahirkan sifat pemurah, redha dan taat. Keempat, puasa bulan Ramadan. Nawaitu saum mawadin an adai fardhi Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sahaja aku berpuasa esok hari untuk menunaikan fardu Ramadan tahun ini kerana Allah. Kelima, menunaikan haji. Labbaik Allahumma labbaik. Laka wal mulk, la sharika laka.